TV KPM Hai Assalamualaikum, salam sejahtera semua. Selamat pagi. Nama saya Nisa dan saya akan bersama-sama dengan adik-adik untuk episod Didik TV pada hari ini di Didik TV KPM. Seperti biasa, Nisa nak ingatkan kepada anda semua agar kekal menjaga SOP di mana saja kita berada. Kalau boleh, duduk di rumah diam-diam. kan Kita jaga diri kita. Kalau ada keperluan yang penting, barulah kita keluar dengan memakai pelitup muka dengan kemas dan baik. Jaga penjarakan fizikal sekurang-kurangnya satu meter atau lebih dan kerap cuci tangan gunakan air dan sabun gunakan gel pembasmi kuman untuk sanitasi tangan kita baiklah hari ini kita akan belajar bahasa Melayu tahap 2 dengan adik-adik kita jadi sebelum kita pergi kepada topik kita pada hari ini siapa agaknya guru yang akan bersama-sama dengan kita jadi jom sama-sama kita tonton profil beliau Semua kita ucapkan selamat datang kepada Cikgu Rahimah Yaakob Apa khabar Cikgu? Selamat pagi Selamat pagi, terima kasih ya, Cikgu, nervous ke Cikgu? Asyik eh. Lah, tak ada apa lah cikgu. Okey je. Saya rasa kawan-kawan kita pun tak sabar-sabar nak belajar. Cikgu Rahimah merupakan guru bahasa Melayu dari SJKC Malim Melaka dan hari ini kita akan belajar uh, mata pelajaran Bahasa Melayu SJK di mana topik kita adalah cintailah alam kita. Tetapi sebelum kita tanya cikgu Rahimah apa yang kita nak belajar, mestilah saya nak ajak kawan-kawan saya masuk kelas cikgu. Boleh. Ya, yeah, betul. Okey, baiklah jom kita nak persilakan rakan-rakan kita dari SJKC Malim Melaka mana kawan-kawan saya? Hai semua, selamat pagi. Salam sejahtera. Okey, kalau boleh kita nak minta rakan-rakan, adik-adik untuk perkenalkan diri, boleh ya? Jadi jom kita mulakan dengan Jay Chong. Silakan Jay, perkenalkan diri anda. Salam sejahtera semua. Nama saya Jay Chong dari SJKC Malim. Boleh panggil saya Jay. Thank Jom you kita Jay. belajar bersama-sama. Jom, oh, thank you pula bahasa Inggeris pula. Ya, terima kasih J. Kemudian kita ada Adik Minchi silakan. Selamat sejahtera Jago. Nama saya Ella Minchi dari Excellency Malim Melaka. Boleh panggil saya Minchi. Baik, terima kasih Minchi. Seterusnya silakan Emily. Selamat sejahtera murid-murid dan cikgu. Boleh, nama saya Emily Kwamengwi. Boleh panggil saya Emily. Saya dari SJKC Mali Melaka. Baik, terima kasih. Seterusnya kita ada Kylie. Silakan Kylie. Selamat sejahtera. Nama saya Kylie Wang Yi Ting dari SJKC Malin. Baik, terima kasih. Seterusnya silakan Jing Yi. Selamat sejahtera cikgu dan kawan-kawan. ...dari SJKC Malim Melaka. Boleh panggil saya Lee. Baik, terima kasih. Dan terakhir sekali kita ada Chin. Silakan. Selamat sejahtera semua. Nama saya Lee Chin ...dari SJKC Malim Melaka. Boleh panggil saya Chin. Baik, terima kasih. Itu dia rakan-rakan kita dari SJKC Malim Melaka. Kak Nisa nak tanya adik-adik adakah -adik, adik -adik, adik -adik, anda sudah bersedia? Kalau anda bersedia, bagi Kak Nisa double thumbs up. Ya semua dah bersedia dan yeah. bersemangat. Baiklah, uh, Cikgu saya nak tanya sedikitlah apa uh. yang kita nak belajar hari ini dengan topik cintailah alam kita Cikgu. Ah uh, ya dalam uh, topik kita pada hari ini kita mm -hmm. akan belajar bagaimana uh, apa menjaga alam sekitar, bagaimana mm -hmm. bagaimana manusia untuk kita menjaga kebersihan dan apa yang berlaku pada alam kita sebelum ni. Ya, ah. betul tu. Kita mestilah peka ya adik-adik apa ah. yang berlaku di sekeliling kita, ya, Apa langkah-langkah yang kita nak nak ambil supaya mm -hmm. kita pun dapat pastikan uh, sekeliling kita ni bersih. Betul tak betul. cikgu? Betul. Sebenarnya kena didik daripada kecil benda ni supaya di masa ya. akan datang uh, menghargai alam sekitar. Betul. Yang ah. penting untuk kita menghargai alam yes. sekitar. Sebelum kita teruskan pelajaran kita saya ada satu video lah cikgu oh, okay. nak kongsikan so. dengan semua yang menonton Teras di Didik TV KPM. Jadi jom sama-sama mau kita saksikan Di sini saya nak beri peringatan tentang tanggungjawab menjaga alam sekitar. Yang pertama, jangan buang sampah merata-rata. Buang sampah di dalam tong sampah. Yang kedua, jangan membakar sampah secara terbuka. Yang ketiga, dilarang menebang pokok sesuka hati. Yang keempat, kena berkongsi kenderaan untuk mengurangkan asap. Hai kawan-kawan, kita percaya kebersihan tau. Jangan buang sampah merata-rata. Sampah yang tidak boleh dilukuskan berlaku kita semua. Hari ini, kami akan menerangkan cara-cara penjaga -cara alam sekitar. Yang pertama, kita haruslah membongkong sampah ke dalam tong sampah dengan cara yang betul. Selepas itu, kita haruslah mengikat plastik sampah pada untuk besar. Jadi juga perlulah kamu tutup tong sampah besar supaya sampah tidak berselerak dan tidak mengeluarkan bau yang busuk. Ya itu dia perkongsian daripada rakan-rakan kita ya cikgu, ah, dia bagi tahu yeah. kita apa yang kita perlu lakukan untuk menjaga alam sekitar. Ah. Baik cikgu. Okey, baiklah. Mm -hmm. Itulah cara-cara menjaga uh, alam sekitar mm -hmm. Okey, yang sepatutnya kita lakukan. Ya, yeah, saya pasti rakan-rakan kita di Google Meet juga, uh, mereka ada cara mereka tersendiri untuk yeah, menjaga betul. kebersihan dan juga al alam sekitar. Baiklah, mm -hmm. kita akan beritahu seketika sebelum kita teruskan uh, dengan pelajaran kita pada hari ini. Yang di rumah jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini di Didik TV KPM. Cantik TV KPM Didik TV KPM jangan kau dengar tak satu kembali menonton di didik TV KPM bersama saya Nisaqi dan kita ada Cikgu Rahimah serta rakan-rakan kita dari SJKC Malim Melaka baiklah sebelum kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita saya nak jemput Cikgu Rahimah untuk sanitasi dahulu tangan Cikgu silakan cikgu okay, baiklah Okey, baiklah. Okey, saya pula okay. ya cikgu ya. Okey. So, okay. pun sama yang di rumah kena. Ya, yeah, yang di rumah pun tangan. jangan lupa Aa. nak lakukan apa-apa sanitasi tangan Aa. anda. Dan sebentar yeah. tadi kita telah tonton satu video berkaitan dengan topik kita. Jadi jom cikgu kita boleh mulakan. Silakan cikgu. Okey, baiklah. Terima kasih Nisa. Okey. Uh, tadi uh, kamu semua dah tonton kan uh, video tadi tu? Uh, mm -hmm. uh, boleh beritahu tak cikgu tentang apa tadi video tadi tu? Siapa nak kongsikan apa yang ha. anda tahu ataupun anda faham mengenai video tersebut? Apa yang kau dapat lihat daripada video tadi? Saya siapa... cikgu. Silakan, okay, saya Kylie. Dahulu kurang pembangunan, tetapi sekarang semakin banyak bangunan. Ah, bagus Kylie. Tania. Okey, seterusnya siapa yang nampak maklumat lain yang ada dalam video tadi? Boleh bagi tahu cikgu dan kawan-kawan? Saya kawan -kawan? cikgu. Okey, Je Chong. Saya nampak banyak pokok. Diterbang dalam hutan. Ah ha, bagus Je Chong. Dan ha. Haiwan apa apa dia? Ya ada tempat tinggal. Haiwan tidak ada tempat tinggal. Ya, tempat tinggal. Ha, tinggal. Ha. ya bagus Je Chong. Terima kasih. Seterusnya siapa lagi ada maklumat yang kamu dapat jumpa daripada video tadi tu? Ini saya. saya. Oh, ada dua-dua. <laughs> Okey, bagi ah. Kita mulakan dengan Minci min dulu. Silakan Minci. Saya nampak ada orang membuang sampah ke dalam sungai. Ya, yeah, hmm. bagus. Betul memang ada ya tadi orang orang sampah dalam sungai. Itu pemutihan yeah. tak bagus ya. Okey, terima kasih Minci. Okey, tadi Jingi pun ada nah, nak Jingi, ada apa-apa maklumat yang nak kongsikan? Ais di kutub utara semakin cair. Ya, yeah, hmm. ice di kutub utara semakin mencair. Kenapa? Yeah. Kerana pemanasan global. global. Okey, baiklah murid-murid, kita akan masuk kepada kepada pelajaran kita hari ini. Okey, cikgu nak ajar tentang aa, lestarikan alam sekitar iaitu topik dalam buku teks kita, cintailah alam sekitar kita. Okey. Baiklah, hasil pembelajaran kita pada hari ini ialah uh, okey. 1.2.2 bertutur untuk menghuraikan maklumat tersurat dan tersirat yang dikenal pasti dengan menggunakan idea yang kritis dan kreatif. Ha, jadi aa, biasanya murid-murid dah biasa buat ini dalam ah uh, banyak ulasan uh, ya. peperiksaan ya, dia dah biasa buat belajar kat sekolah. So tak ada masalah. Okey baiklah cikgu akan terangkan kepada kamu semua apakah maklumat tersurat. Okey uh -huh. baiklah jom kita tengok. Maklumat tersurat ialah maklumat yang kita peroleh. Mhm. Uh -huh. Okey maklumat kita peroleh dari dengan jelas melalui uh, bahan grafik atau petikan. Okey, isi nyatakan dalam gambar. Ya, yeah, maklumat tu ada dalam gambar. Okey, macam tadi video kan. Yeah. So kamu dapat maklumat tadi daripada video tu. Okey, seterusnya maklumat yang telah diberi dan diperoleh dengan mudah hmm. tanpa kita perlu berfikir, bertanya atau apa kerana semua dah dipaparkan dalam gambar hmm. ataupun video ataupun petikan. Ya. Yeah. Okey, baiklah seterusnya uh, maklumat tersirat pula. Okey, apa itu maklumat tersirat? isi atau maklumat yang tidak terdapat pada gambar okey ha. murid perlu berfikir untuk mendapatkan idea berdasarkan isi tersurat yang diberi ya yeah. okey biasanya cikgu biasa ajar wujudkan soalan mm -hmm. apa mengapa atau kesan daripada isi tersurat itu tadi okey Seba uh, sebagai contohnya okey uh, kadang-kadang okey tengok gambar ni okey bagaimana cara mencari isi tersirat dengan mudah. Okey, biasa cikgu pesan pada murid-murid macam ni eh. Yeah. Uh, kita wujudkan soalan. Contohnya gambar buah-buahan atau makanan-makanan yang berhasiat. Saya akan tanya apa tu? Ah, uh, mereka jawab itu makanan berkhasiat. Yeah. Uh, okey. Mengapa kita kena makan makanan berhasiat? Oh, mereka akan cakap kerana uh, untuk menjaga kesihatan. Yeah. Uh, jadi dengan cara tu murid dapat membina isi tersirat sendiri. Baik. Uh, okey dan kesannya, kesannya badan kita menjadi lebih sihat dan apa uh, dapat mengelakkan pelbagai penyakit. Ya, okey. Seterusnya. Okey, baiklah kita akan masuk kepada isi uh, perjalanan kita yang pertama. Uh -huh. Okey, murid-murid, boleh uh, dapat lihat tak dekat skrin TV ni? Okey? Okey, kamu dapat lihat uh, maklumat yang ada pada gambar. Siapa boleh bantu cikgu beritahu apakah maklumat tersurat yang kamu dapat lihat? Kamu dapat lihat saja dari gambar ni. Apa dia? Siapa boleh baca? Cikgu saya. Wa okey. Sila kekunci. Sila kunci. Asap berkepul-kepul di udara. Hmm, ha, asap atap, berkepul di udara, ya. Asap kilang dibebaskan ke udara. Lagi, apakah maklumat tersirat? Apa kesan dia kunci? Bila dia bebaskan ke udara, Uda. apa kesan dia? Udara akan tercemar. Ya. Ah, ha, ha. bagus. Tahniah kunci. Udara akan kotor dan tercemar. Jadi, hmm. apa kesan kepada manusia? manusia akan sakit. Ah, ya. Yeah. Manusia, ramai manusia yang akan sakit kerana menghidu gas beracun beracu tadi. Okey, setakat ni murid-murid faham tak apa yang cikgu ajar ni setakat ni? Okey, kalau faham sila angkat kad hijau. Angkat kad hijau. Oh. Ya. Yeah. Yeah. Ah, terima kasih. Okey. Terima kasih. Saya teruskan eh. Okey, kita terus pada gambar kedua. Okey. Gambar kedua, maklumat tersurat dan tersirat eh. Murid-murid kena fikir mm -hmm. apa tersurat dan apa tersirat dia, ya? Eh? Okey, kita lihat gambar kedua ni. Okey, ha, gambar no, apa? Betul -betul. Siapa dekat skrin ni yang boleh bantu cikgu? Gambar apa ni? Siapa tahu? Apa yang berlaku Siapa ni? Siapa tahu ni? Saya. Okey, silakan Kaily. Sampah yang banyak di dalam sungai. Hmm. Ya, betul. Sampah sarap yang banyak dalam sungai. Ya, pembuangan sampah sarap dalam sungai. Ya, tepat sekali. Maklumat tersurat Kaili. Okey, baiklah Kaili. apakah kesan uh, pembuangan sampah yang banyak ke dalam sungai? hidupan di dalam sungai akan mati. Ya, betul, tepat sekali. Ikan dan hidupan laut yang lain akan mati. Mm -hmm. Okey? Air sungai juga akan tercemar. Tercemar Kotor, akibat pembuangan yeah. sampah, okey? Dan juga berlaku banjir kilat. Bagaimana banjir kilat boleh berlaku? Okey, kerana bila sampah terlalu banyak akan menutup saliran air sungai mm -hmm. dan seterusnya menjadikan banjir kilat sekiranya berlaku hujan lebat. Ah, ha, tu dia. Okay, baiklah terima kasih Kylie Tania. Seterusnya, gambar ketiga. Okay, siapa boleh bantu cikgu? Lihat gambar ni. Murid-murid rumah pun juga boleh cuba tengok gambar dan fikir maklumat tersurat dia ya. Okay, siapa boleh bantu Saya, cikgu? Saya cikgu. Silakan cikgu, silakan, Jom, silakan. Saya nampak hutan terbakar. dan banyak asap. Hmm. Ah, hutan terbakar betul. Pembakaran hutan tepat ya. sekali dan banyak asap. Okay. Okey, Jai Chong. Jika banyak asap, apa kesan dia kepada manusia? Ramai orang akan sakit dan mati. Ya, ramai hmm. orang akan sakit dan mati. Okey, betul. Pertama sekali kesannya adalah jerebu. Hmm. Okey, jerebu akan berlaku sekiranya pembakaran hutan ataupun pembakaran secara terbuka. Ya. Seterusnya. Ramai manusia akan sakit. Contohnya batuk, ya, lelah kesukaran dan kesukaran untuk bernafas. Ya, kesukaran ha. untuk bernafas dan kita sentiasa memakai topeng ya, ke mana-mana saja. Okey? Terima kasih Jay Chong. Seterusnya, a uh, gambar seterusnya. Okey, baiklah. Ah uh, siapa tahu ini gambar apa? Siapa? Itu saya. Silakan Jingin. Pokok diterbang di dalam hutan. Hmm. Betul tak? Jom kita tengok. Ya, Penerbangan Betul. pokok sesuka hati. Ya, hmm. boleh tak macam ni? Ah, ha, boleh tak jinggir? Tak, tak boleh ya, tak boleh. Okay. Jadi, ah ha, hutan juga diceroboh. Okey. Buat pembangunan kan? Okey. Apa kesan dia jinggir kepada manusia ataupun haiwan ataupun hidupan? Haiwan tiada habitat dan manusia tiada oksigen. Yeah. Ah, ya, yeah. sangat tinggi dia punya pemikiran eh. Ah, betul. Haiwan kehilangan habitatnya dan kita manusia memerlukan oksigen. Mm -hmm. Bila banyak pokok ditebang, ah semakin kuranglah oksigen yang kita dapat. Betul. Okay. Hakisan tanah juga berlaku ya yeah, kerana mm -hmm. jika banyak pokok, ah, akar akan mencengkam ah, bumi. Jadi, kita ah, apa kurang berlaku hakisan tanah bila terlalu banyak sangat penebangan pokok secara terbuka. Mm -hmm. ah, jadi ah, akan berlaku, lah hakisan tanah. Okey, yeah. seterusnya. Okey, baiklah. Gambar seterusnya. Siapa boleh bantu cikgu? Saya. Ah, cikgu. Silakan, Minci. Oh. Okey, Minci, kau dapat lihat apa, Minci, dekat skrin ini? Saya lihat ada pembuangan sisa toksik di dalam sungai. Ya, tepat sekali. Pembuangan sisa toksik, di dalam sungai. Okey. Uh, ah, adakah ini perbuatan yang baik, Minci? Tak, tak baik. Okey. Okay. okay. Apakah maklumat tersirat kesan daripada pembuangan setosi dalam sungai tadi, Minci? Hidupan laut akan mati. Pencemaran ya. air. Ah, ha, hidupan air. laut seperti ikan akan mati. Ya. Air tercemar. Manusia juga mendapat bekalan air yang tidak bersih. Tidak bersih. Ya, ha, okay. Selain itu, manusia juga akan sakit kerana hmm, Betul. minum air yang sangat tercemar. Betul. Okey. Baiklah, seterusnya gambar ini. Siapa nak bantu cikgu? Siapa lagi? ah ha, yang boleh nampak Yang okay, nak cuba okey baiklah siapa Emily okey Emily gambar apa Emily saya lihat ada banyak sampah sarap hmm, yeah, ya ada sampah sampah banyak sarap. sampah sarap dia terbiar eh dia tidak diuruskan dengan baik betul tak mm -hmm. okey okey sampah sarap okey apakah uh, kesan Ha, daripada perbuatan macam ni hmm bila banyak-banyak sampah datang ni busuk apa yang berlaku? datangkan penyakit Mendatangkan ya. penyakit busuk yang pertama bau busuk kita pun tak boleh tahan ni kalau betul. bau sampah kan ha uh -huh. jadi ni kan pula dengan banyak macam tu lagi kita susah nak bernafas okey betul cikgu ah ha. pastu datangkan penyakit Melalui? binatang binatang datang yang tikus apa lipas yeah. lalat dan sebagainya. Sampah sarap ni cikgu dia menarik haiwan perosak. Ya betul Nisa. Uh -huh. uh, dia akan menatakan penyakit kepada manusia dan betul. haiwan lain juga. Uh -huh. Okey sekarang ni penting untuk jaga kebersihan dan kesihatan okey. Ya. Yeah. Okey baiklah. Okey mencemarkan pemandangan betul juga tu kalau terlampau banyak sampah macam tu jadi agak uh, tidak bersih negara kita pun akan kotor jadi tak betul. cantik okay. sama macam kalau di tempat awam kan cikgu kan contohnya yeah. ada tempat tarikan tapi banyak sampah dah yeah, tak cantik betul. kita pun mm -hmm. dah tak ada semangat untuk pergi ke tempat tu kerana banyak sampah betul ha hmm. okey tu saja gambar yang ni okey kemudian kita ada satu video yang kita ingin kongsikan bersama-sama uh, video selesai... mengenai apa cikgu uh, ni iklan dulu, terus ke Aha, tak apa. Okey, kita akan tengok video ini selepas ini. Jadi, adik-adik setakat ini okey ya? Kalau masih okey, bagi Kak Nisa double thumbs up. Okey, kalau faham, boleh angkat kad hijau tak? Aha, angkat kad hijau. Okey. Ah, ya. Yeah. Terima kasih. Baik, setakat ini mereka faham apa yang kita telah pelajari macam mana nak mendapatkan maklumat tersurat dan juga tersirat. Memandangkan kita masih ada waktu lagi untuk slot kita kali ini, jom kita tonton dahulu video yang telah disediakan. Pencemaran alam kini semakin berleluasa. Asap daripada eksos motosikal boleh mencemarkan udara. Kadangkala kita tidak mematikan enjin motosikal ketika berhenti dalam masa yang lama. Enjin kereta juga tidak dimatikan semasa menunggu di tempat letak kereta. Asap daripada egzos kereta juga menyumbang kepada pencemaran udara. Lebih memimbangkan, jumlah kenderaan di jalan raya pada masa kini semakin bertambah. Bukan itu sahaja, asap daripada kilang dan pembakaran terbuka juga menjadikan udara kita semakin teruk. Punca utama pencemaran udara sebenarnya daripada sikap manusia itu sendiri. Jadi, apakah tindakan anda? Kita boleh berjalan kaki gunakan monorail, feri, as, atau mengayuh basikal untuk menjaga kualiti udara kita anda sayang akan alam sekitar kongsikan idea anda bersama dunia untuk manfaat kita bersama itu dia video yang telah kita pertontonkan tadi di mana kita dapat lihatkan cikgu aktiviti uh, bawa motor yeah. lepas tu kalau lepak-lepak tu tak pula tutupkan enjin yeah. asap berkepul-kepul keluar yeah. ya cikgu ya semasa kita apa memberhentikan kenderaan pun kita mm -hmm. tunggu seseorang kita pun tak matikan enjin jadi yeah. asap kenderaan tu akan mencemarkan lagi alam sekitar kita baiklah okay, terima kasih juga kepada cikgu Iqbal yang uh, membantu buat video ini yeah, ya terima kasih cikgu Iqbal di atas video ha. tersebut kita akan berbincang berkenaan dengan video yang telah kita tonton sebentar tadi. Selepas ini, kita beri tiriak seketika. Jangan ke mana-mana. Kekal menonton di Didik TV KPM. Didik TV KPM KPM Terima kasih kerana masih menonton Didik TV KPM masih bersama saya Nisa dan kita ada Cikgu Rahimah serta rakan-rakan kita dari SJKC Malim Melaka. Cikgu sebentar tadi sebelum ya. kita berhenti rehat, kita ada tonton satu video Cikgu Betul. mengenai orang yang bawa motor, mengenai asap yang macam katalan sekitar dan juga amalan berbasikal Cikgu. Jadi jom kita teruskan dengan pelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, baiklah terima kasih Nisa. Okey. Murid-murid semua, tadi kamu dah tonton kan video yang Cikgu paparkan? Ah, okey. Dalam video tu terdapat a uh, pelbagai uh, cara eh manusia mencemarkan alam sekitar. Sebenarnya hmm. kesalahan ni adalah berpunca daripada manusia sendiri. Hmm. Okay, kita sendiri yang akan mengubahnya. Okey, hmm. kita yang buat kita juga akan membaikinya. Baik. Ha jadi bagaimana tu kita kena fikir. Okay, baiklah murid-murid a -murid. uh, eh, maklumat. Okey, maklumat daripada video tadi. Okey, kamu dapat lihat kan video tadi? Ah, dapat lihat a ah, kanak-kanak itu berbual tanpa menutup enjin ah, motosikal, motosikal. Ah, ah. jadi apa yang berlaku okey ah, bila menunggu kenderaan enjin tak dimatikan apa yang berlaku semakin banyak kenderaan di jalan raya apa yang berlaku ah, jadi sekarang boleh tak siapa-siapa bantu cikgu keluarkan balik apa maklumat yang kamu dapat daripada ah, video tadi ya okay, kira macam maklumat lah cikgu juga. kan makni ha, tersurat ya silakan silakan Emily. Okay, pencemaran, oh. udara hmm. ya, pencemaran udara daripada asap exhaust motosikal. Ya, pencemaran udara daripada asap exhaust motosikal. Kalau kita sendiri pun berdiri dekat exhaust motosikal lama-lama kita pun akan pening, Betul. kerana bau ha -ha, asap sangat banyak. Ya, ha. Ha. tak tahan kan? Apatah lagi kalau kita sentiasa dikelilingi oleh kenderaan bermotor. Yeah. Okey, seterusnya so, siapa boleh bantu cikgu? Terima kasih Emily. Okey, siapa lagi boleh bantu cikgu? Um beri lagi maklumat ada maklumat eh? yang kamu dapat lihat. Cikgu saya. Ha, ah, jinggi. Ah, ya, jinggi. Enjin kereta tidak dimatikan semasa menunggu di tempat meletak kenderaan. Hmm. Ya, ini biasa terjadi eh. Biasanya kalau kita pergi ke kedai, lebih daripada seorang, ya. seorang akan turun dan seorang lagi yang tunggu dalam kereta, biasanya tak matikan kenderaan, enjin kenderaan. Ya. Sebabkan hmm. itu, udara semakin tercemar melalui asap yang di keluarkan. Okey, terima kasih Jing Yi. enjin tidak dimatikan semasa menunggu di tempat meletak kenderaan. Okey, seterusnya. Maklumat ketiga, siapa boleh bantu cikgu kat sini? Siapa? Saya, cikgu. Okay. Silakan, Jing. Jumlah kenderaan di jalan raya semakin bertambah jumlah kenderaan kenderaan raya semakin bertambah. Ya, yeah, betul tu. Hmm. Kalau kita perhatikan semakin banyak kereta, semakin banyak motor. Jadi, uh, setiap kenderaan bermotor mengeluarkan uh, apa? gas yang tidak baik untuk uh, alam sekitar kita. Ya. Yeah. Okey, seperti pengalaman saya dulu dekat Taiwan kan, hmm. mereka semua kurang menggunakan uh, kenderaan bermotor ni. Dia mereka gunakan skuter elektrik. Hmm, skuter ah, elektrik. Yeah. Oh, jadi tidak membebaskan uh, gas yeah, yang ha -ha. berbahaya. tu kan. Ha -ha. Setiap kedai okay. tu ada macam tempat cas motor. Oh, ha, so student um, pelajar-pelajar di sana uh -huh. kebanyakannya menggunakan motosikal dan baik. pengangkutan awam uh -huh. ha, seperti bas. Okey, seterusnya uh, maklumat keempat. Siapa boleh bagi tahu cikgu? Siapa boleh kongsikan maklumat? Seterusnya Siapa boleh kongsikan seterusnya dari video kita telah tonton tadi ada ada tak? Okey ada asap kilang dan mm. pembakaran terbuka menyumbang dari kepada pencemaran terbuka, udara ya. okey tadi yang gambar banyak-banyak tu mm. asap kilang dan pembakaran terbuka menyumbang kepada uh, pencemaran udara mm. okey dan negara kita okey dan seluruh lah. okey seterusnya daripada maklumat tersurat tadi okey anda sayangkan alam sekitar kalau sayang Siapa angkat kan sayang hijau? angkat saya tak saya tak dekat hijau tapi saya tetap Aa. sayang jugaklah salah satu kita ya, ya faham eh ya? uh -huh. hijau itu untuk faham sebenarnya uh -huh. setakat ini, kamu faham tak bagaimana mendapatkan maklumat tersurat dan tersirat uh -huh. ya. Ha ya semua hijau ya okey okey baik okey baiklah kalau kalau kamu sayang ke alam sekitar uh -huh. apakah cara kamu lakukan untuk menyelamatkan alam sekitar kita daripada terus tercemar Ha Siapa boleh bantu cikgu kita bagi boleh. idea? Ha, kunci kita boleh berjalan kaki. Berjalan kaki. Ah, ha, kunci kata kita Bagus. boleh jalan kaki, cikgu. Ah, ha, berjalan kaki. Okey, selain daripada menjaga alam sekitar, berjalan kaki juga dapat mengekalkan kesihatan, kesihatan. kita. Ya, kerana berjalan kaki hmm. boleh mengelakkan peluh dan badan kita akan kekal sihat. Ya, bersenamlah, cikgu ya, ya bersenam, secara tidak ya. langsung. Betul? Baik. Ha. ha. Okey, seterusnya maklumat kedua. Siapa boleh bantu cikgu beri idea tersirat daripada video tadi cikgu saya Silakan okay, minci. Minci. boleh menggunakan kenderaan awam menggunakan kenderaan boleh awam cikgu ya bagus Minci. menggunakan kenderaan awam contoh kenderaan awam ialah seperti ah siapa boleh bagi tahu ah bas. bagus bas lagi siapa tahu apa ah, lagi kenderaan spi. awam ah ferry ya bagus kunci ferry ya. Okay, bas, monorel, okey mm -hmm. LRT dan sebagainya. Okay, dapat mengurangkan uh, asap. Selain itu, kita juga boleh berkongsi kenderaan ni murid-murid. Kita mm -hmm. boleh berkongsi kenderaan jika uh, kita tinggal berdekatan uh, dengan jiran kita yang pergi tempat kerja yang sama. Ya yeah, betul. So kita boleh berkongsi kenderaan dengan mereka. Mm -hmm. Tak mencimak. adalah satu seorang sor yeah. satu kereta, cakap kan. Betul. Ha okey. Baik. Seterusnya uh, maklumat seterusnya. Anda sayang ke alam sekitar? Apakah yang anda akan lakukan? Saya tahu cikgu. Ya, yeah, Jai Chong. Kita boleh menggunakan basikal. Hmm, ah, basikal. Menggunakan basikal. Kamu semua ada basikal? Ada. Ah. Saya suka. Ah Jai Chong suka naik basikal. <laughs> suka. Bagus. Yeah. Hmm. Basikal juga bagus untuk a meng apa? Mengekalkan kesihatan selain menjaga alam sekitar kita ya, murid-murid? Betul. Okey, seterusnya, apakah cara lain untuk kita menyayangi alam sekitar kita ni? Siapa lagi boleh berikan? Kamu boleh bagi maklumat lagi? Ada lagi? Ada lagi tak? Ha tengah fikir. Cikgu saya. Silakan Kylie. Okey Kylie. Patuhi arahan dan undang undang Ya, ya tepat sekali Kylie, kita mestilah patuhi arahan dan undang-undang, hmm. okey? Kalau kita uh, membuat membuang sampah ke dalam sungai kita akan disaman ataupun perlu didenda eh berbayar hmm. pemakaran terbuka dan sebagainya. Untuk akan diambil tindakan. Ya, ya. ambil tindakan. Sebab tu kita kena uh, kita sepatuhi arahan untuk menyelamatkan alam sekitar kita demi generasi yang akan datang. Betul tu. Contohkan cikgu kalau kita pergi ke pantai kan kita nampak papan tanda jangan buang sampah di sini. Jadi jangan buang ah, sampah. Betul, kalau nak buang tu, sampah Nisa. ke dalam tong sampah yang telah disediakan. Hmm, ya betul. Okey, terima kasih. Seterusnya yang lain ada tak maklumat lain? Ha, ada lagi tak maklumat lain? Siapa lagi? Cikgu ha. saya. Ada. Silakan, okay, Emily. Emily. Kita boleh kita semula supaya dapat mengurangkan kuantiti sampah. Kita semula cikgu. Ya, hmm. tepat sekali. Bagus. Okay, kita boleh kita semula sampah supaya dapat mengurangkan kuantiti sampah. Hmm. Okey, seperti di sekolah kami sendiri, ya, setiap hari Jumaat akan Dan ada ya? hari kita semula wow. di mana murid-murid membawa sampah mereka ke sekolah. Sampah hmm kotitto, botol, surat khabar hmm, yang buku boleh dikitar semula ya. ya Mereka ha. bawa ke sekolah dan kumpulkan di dewan. Kemudian cikgu-cikgu akan -cikgu bertugas untuk mengasingkan bersama pengawas untuk asingkan sampah-sampah tu. Ha, lepas tu akan ada lori datang untuk ambil sampah tu. Ah bertempuh sampah. Jadi perlu dididik eh. Ah hmm. pendapat lah apa ni? Kita semula ni memang sangat perlu didik sejak kecil lagi. Betul. So, kita takkan buang sampah sesuka hati. Mm -hmm. ah, tanpa ah, memikirkan boleh guna lagi ke tidak ke. Ah so dengan cara ni kita dapat belajar bagaimana menyelamatkan alam sekitar kita. Betul tu. Jadi aktiviti ini boleh dimulakan dari rumah dan juga dari sekolah daripada peringkat yang muda ataupun yang ah. lebih awal. Ya, ha. untuk kita kata pokok. pepatah yeah. melentur bulu biarlah Yalah, dari, dari rebungnya. Rebong. Yeah. Betul yeah. cikgu. Baik. Ah, Okey. Baiklah murid-murid, faham tak sekat ni? Kalau faham angkatkan hijau. Angkat kak hijau anda. Wah, semua hijau. Ya. Yeah, Baguslah kala kalau kau orang. Kita kuning tu dia ni. kurang faham. Ya. Ah, siapa kurang faham tak? Aa, tak ada. Okey, semua hijau. Bagus. Okey, rasanya Baik. semua faham ya dan jelas. Okey, baiklah murid-murid, kita terus kepada uh, buku teks kita. Okey. Uh, yang di rumah juga boleh buka hmm. buku teks muka surat uh, 83. Ya, pengawal 3. Okey, tentang tema kali ini kita belajar tentang lestari kan alam sekitar. Baik. Okey, bagaimana kita okay, sebagai uh, rakyat Malaysia sebagai hmm. makhluk okey uh, untuk menjaga alam sekitar kita. Kalau tak kita yang jaga, siapa lagi? Betul. Yang perlu bertanggungjawab menjaga alam sekitar. Ya. Okey, hmm. generasi yang akan datang bergantung kepada cara kita menjaga alam sekitar kita hari ini. Okey, seterusnya murid-murid nampak eh dapat lihat dekat skrin uh, dekat PowerPoint ini ada beberapa maklumat. Okey. Gambar pertama Siapa boleh tolong cikgu bacakan? Saya, cikgu. Silakan, Minci. Berbasikal ke sekolah. Berbasikal ke sekolah. Berbasikal ke sekolah. Ya, bagus. Okey, itu kira maklumat tersurat hmm. yang Minci nampak. Okey. Seterusnya gambar kedua. Gambar kedua siapa nak tolong bacakan? Saya tahu cikgu. Silakan J. Kita boleh basikal ke tempat kerja. Hmm. Berbasikal ke tempat kerja. Ah, ha. hmm. kalau kita lihat gambar kedua tu ada banyak kereta. Jadi yeah. daripada gambar tu murid-murid boleh fikir bagaimana untuk mendapatkan idea tersirat mereka hmm. selain daripada maklumat yang telah diberi. Okay. Tapi pendapat saya juga kalau nak berbasikan ke tempat kerja atau ke sekolah, mm -hmm. pastikan rumah kita tidak terlalu jauh yeah. dengan tempat kerja atau sekolah. Mm -hmm. Kalau terlalu jauh pun akan menatangkan bahaya juga kepada murid-murid sekalian. Kalau jauh boleh naik uh, pengangkutan awam cikgu ha, kan? Betul lah, boleh yeah. gunakan bas tapi um, gunakan bas ataupun van sekolah. Mm -hmm. Baik. Okay, seterusnya, uh, siapa boleh beritahu maklumat seterusnya yang ada dalam gambar? Cikgu hmm. saya. Silakan, okay, Jingyi. -jing. Cikgu berbasikal ke pasar atau ke kedai. Ha, berbasikal ke, ya, pasar, berbasikal atau ke kedai. pasar atau ke kedai. Kita boleh amalkan macam ni hmm. eh, uh, untuk menjaga alam sekitar kita. Kerana jika kita semua menggunakan kereta, terlalu banyak kereta berada di tempat letak kenderaan. Hmm. Ah, ha, jadi akan berlaku kesesakan. Betul. Ha. Kalau dekat-dekat tu bolehlah naik basikal betul. atau jalan kaki, cikgu kan? Betul, betul. Ha. Kalau dekat dekat boleh naik basikal. Okey. Seterusnya so, gambar keempat. Siapa boleh bagi tahu cikgu maklumat apa yang ditulis dalam tu? Saya, cikgu. Silakan, kuncin. Menjimatkan bahan api. Ya, tepat api. sekali Kunjin, menjimatkan bahan api. Maksudnya berbasikal ini dapat menjimatkan penggunaan bahan api Betul. kerana kita tidak menggunakan petrol. Betul. Ah, ha, jadi kita hanya menggunakan tenaga kita hmm. untuk bergerak ke mana mana. Okey, seterusnya Baiklah murid-murid, di sini cikgu dah nak simpulkan mm -hmm. apa idea-idea yang kamu sebut tadi dalam a slide ni. Okey. Berbasikal ke sekolah, okey. Kita juga boleh berbasikal ke tempat kerja. Mm -hmm. Kita juga berbasikal ke pasar atau ke kedai. Ya. Yeah. Akhir sekali dapat menjimatkan bahan api. Baiklah murid-murid, daripada isi tersurat ini, okey, kita nak cari Uh, maklumat tersirat daripada hmm. isi tersurat yang diberi. Okey, murid-murid dalam uh, kelas cikgu ni, boleh bantu cikgu tak? Berbasikal ke sekolah, apakah kebaikan dia? Siapa boleh kongsikan? Siapa boleh kongsi pada cikgu? Saya, cikgu. Silakan okay. Kylie. Kita boleh menghirup udara yang segar dan mengurangkan pencemaran. Ya. Ya, tanya Udaria tepat segar. sekali berjaya isi kamu tepat ya. Menghirup udara segar dan kita dapat mengurangkan pencemaran alam sekitar kerana tidak menggunakan kenderaan bermotor. Betul. Okey, ah ha. dengan cara itu alam sekitar lebih bersih. Kita pun lebih enjoy dan seronok berbasikal eh berbanding Betul, cikgu. kenderaan eh. Okey. Seterusnya kesesakan jalan raya dapat dielakkan. Okey. Bagaimana kesesakan jalan raya dapat dielakkan? Tadi kita ada gambar yang kereta banyak tu kan. Jadi kalau kita menggunakan basikal? Ah, siapa boleh bantu cikgu? Kesesakan jalan raya dapat dielakkan mm -hmm. jika kita gunakan kenderaan uh, seperti basikal dan bas. Yeah. Ah, bagus sekali. Tepat sekali. Jika kita banyak menggunakan kenderaan awam ataupun uh, basikal mm -hmm. ataupun kenderaan awam seperti monorail, LRT dan mm -hmm. sebagainya yeah. dapat membantu mengurangkan pencemaran. okay? dapat mengelakkan uh, kesesakan jalan raya yang berlaku hari ini. Betul. Okay. Ha. baiklah. Siapa lagi boleh okay. beri? siapa boleh beri cikgu isi ketiga? Maklumat ketiga. Saya cikgu. Ha, silakan cikgu. Emily. Dapat mengurangkan kesesakan di tempat meletak kenderaan. Ya, kesesakan. Eh. Saya rasa dia dah cakap. Dapat mengurangkan kesesakan dan mengelakkan masalah parkir dan tempat meletak kenderaan. Okay, biasanya kan kalau kita pergi pasar raya hmm. ataupun tempat yang ramai orang, So, tentulah banyak kenderaan jadi betul, cikgu. ha kan sampai berpusing-pusing kita untuk cari Mencabar, sungguh tempat nak tempat cari kenderaan parking ke, ya, betul ha jadi dengan cara menggunakan basikal okay, atau berjalan kaki atau kenderaan awam ya. kita dapat mengelakkan masalah parking dan tempat meletakkan kenderaan mm -hmm. so memudahkan urusan orang lain juga baik okay. baiklah yang terakhir siapa boleh bantu cikgu beri maklumat cikgu saya ha okay, okay. Cuba. minci silakan boleh, kita boleh menjimatkan wang kerana tidak perlu membeli minyak petrol ah yeah. betul, betul tu penting sekarang hmm. ah ha, dapat menjimatkan wang Okey dan tidak perlu membayar untuk membeli minyak petrol seperti naiki motor kereta atau sebagainya. Betul cikgu. Contohnya kan kalau kita tinggal berdekatan dengan kemudahan seperti pasar raya dan kedai nak beli barang sikit-sikit tu bolehlah naik basikal. Ha -ha, betul. Kalau nak beli barang banyak sikit mungkin kita boleh gunakan kenderaan awam. Betul. Ha, tak perlu fikir nak parking betul tak cikgu. Ha, kenderaan pun akan berkurangan di jalan raya. Ha -ha. Baik. Murid-murid pun digalakkan meminta um, kemudahan raya berapa eh hmm. jika kamu nak menggunakan basikal untuk ke mana-mana okey pergi ke taman ke pergi ke pasar raya pasar kedai depan rumah ke apa ke mm. perlu minta keizinan ibu bapa betul, betul. dan adik-adik kalau naik basikal tu pastikan laluan yang digunakan tu selamat jangan pula main basikal tengah-tengah jalan adik-adik ha. duduk di laluan yang disediakan baik cikgu ya okey itu saja okey okey cikgu dapat simpulkan eh maklumat tersurat mm -hmm. dan tersirat daripada buku teks tadi mm -hmm. okey Okey. Maklumat tersurat kita tadi ialah murid menggunakan basikal untuk ke sekolah. Okey. Murid-murid menggunakan basikal untuk ke sekolah. Okey. Apakah maklumat tersurat seterusnya? Ramai orang berbasikal ke tempat kerja. Ramai orang berbasikal ke tempat kerja. Ya. Okey. Mm -hmm. Berbasikal ke kedai atau ke pasar tani? Mhm. Mm Dan isi keempat, menjimatkan bahan api. Daripada empat isi dipaparkan, okay. kita juga dapat mengeluarkan isi tersirat iaitu pertama, okay. menggunakan basikal untuk ke sekolah boleh menghirup udara segar dan mengurangkan pencemaran udara. Mm -hmm. okay. Berbasikal ke tempat kerja pula dapat aa, mengurangkan kesesakan jalan raya. Okay. Kesesakan raya dapat dielakkan. Okey. Berbasikal ke kedai atau ke pasar tani? Ah, kita dapat apa? Mengelakkan masalah parking atau tempat letak kenderaan. Ya, cikgu. okey. Saya terdapat juga mengurangkan apa asap kenderaan eh. Baik. Okey, seterusnya menjimatkan bahan api. Okey, menjimatkan bahan api, menjimatkan dan tentulah uang. dapat menjimatkan uang kerana berbasikal tidak memerlukan minyak petrol. Betul tu cikgu. Aa. Setakat ini kita dapat lihat rakan-rakan kita dapat memberikan maklumat tersurat dan tersirat dengan baik sekali. Kelas akan diteruskan selepas ini. Kita berhenti rehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali menonton didik TV KPM. KPM Didek TV KPM kami menonton di didik TV KPM masih bersama saya Nisa dan Cikgu Rahimah serta rakan-rakan saya dari SJKC Malim Melaka. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan dengan aktiviti kita Cikgu. Silakan. Terima kasih Nisa. Okey. Baiklah sebenarnya murid-murid daripada apa yang kita dapat simpulkan hari ini? Mm -hmm. Bagaimana kita sebagai manusia aa, dapat menjaga kualiti alam sekitar kita supaya lebih baik? Okey, sebagai contoh ya di sekolah sendiri tadi saya ada sebut yeah. tentang program kita semula. Kita semula ya. Ah, bagaimanakah yeah. program itu diperkasakan di sekolah saya? Okey, saya boleh berkongsi juga. Mm, okay. boleh cikgu? Ah, boleh. Ah, okey. Di sekolah kami juga selepas murid-murid bawa sampah tu, mm -hmm. mereka akan dapat satu stiker, stiker. Ah, ha, okay. stiker tampal dekat dalam buku tu, ah mm -hmm. menunjukkan ah berapa banyak stiker dikolek dan didapat, perolehi. Menunjukkan berapa banyak sampah yang dia telah wow aa, berikan nanti hmm. akhirnya mereka dapat ganjaran siapa dapat stiker terbanyak tu akan dapat ganjaran aa, oh, kalau jadi... macam tu saya nak kena kumpul lah botol kan ambil aa. botol ke yang kosong-kosong tu boleh kumpulkan aa. dan hantar ke sekolah betul okey cuba okay. tanya pada murid-murid dekat studio ni hmm. ada tak kamu aa, terlibat dalam program alam Sekitar tu kita semula tu pernah hmm. tak kamu aa, bawa sampah ke sekolah dan pergi aa, kita semula Siapa pernah? Siapa pernah? Ah ha, semua angguk. Jadi saya nak tanya boleh cikgu. Ha, boleh. Saya cikgu. Nak tanya kawan kawan saya. berikan contoh satu barang yang boleh dikitar semula. Okey, ha. saya nak tanya Jingyi. Ah Jingyi, apa yang boleh dikitar semula Jingyi? Kertas. Kertas. Okey, Jingyi dah jawab kertas. Okay. Emily, apa lagi barang yang kita boleh kitar semula Emily? tin tin. Ah botol ah, tin, Tin aluminium. Okey, baiklah. Seterusnya saya nak tanya uh, Kunchin, uh, apa lagi yang kita boleh kita semula? Surat khabar. Surat khabar. Surat khabar lama. Ya. Baiklah. Kita nak tanya Kylie juga, Cikgu. Hmm. Kylie, apa lagi yang kita boleh kita semula? Ni botol. Foto plastik. Foto plastik. Okey, <laughs> dan kita plastik. nak tanya J. J uh, selalu kita semula apa? majalah majalah pun majalah. boleh diita semula baiklah itu banyak lagi sebenarnya kan kita ya, boleh kita banyak semula. lagi hmm. program sebenarnya yang boleh kita lakukan ya. selain pada kita semula antaranya mengadakan pertandingan kelas terbersih kelas tercantik lah. apa pertandingan aa, apa kelas yang aa, mengamalkan alam sekitar ya, penjaga alam sekitar ya. seperti mereka dalam kelas pun ada dua tong sampah tau satu Wah. tong sampah biasa satu sampah yang tak lagi tu untuk kita semula In, untuk kita Aa, semula kertas putih dan kertas berwarna jadi didikan ni memang dah diamalkan mm -hmm. sejak di dalam kelas betul supaya mereka di luar juga dididik dengan apa cara membuang sampah yang betul, betul. bukan semua setempat je ah betul tu cikgu cikgu kalau kita lihat kan program kita semula ni tidak asing lagi di Malaysia dan kita telah diperkenalkan dengan tong sampah berwarna macam mana kita nak asingkan mungkin kita boleh sama-sama ha, cikgu kita tanya boleh ha, kita ingat, tanya, tak? ingat ha. tak warna tong sampah Uh, warna biru lah. ha. kalau warna biru untuk kita semula apa tu adik-adik siapa boleh uh, boleh jawab ha, siapa ingat lagi siapa ingat kalau tu sampah biru tu kita nak kita kita Dia kena ada tiga warna apa? biru biru uh, coklat coklat, cik cik cik. coklat. dan oren ha. ha. siapa ingat kalau warna biru kita nak kita semula apa siapa tahu okey yang botol ha. warna apa botol plastik kalau botol plastik warna apa mereka tengah ingat ni ha. tengah ingat sebab mereka biasa uh, hantar ke sekolah tak, jatuh, hantar kan ha. untuk diasingkan kalau biru tadi kertas ha, yeah, ha, kalau botol plastik saya rasa warna kejap oh saya pun nak kena ingat balik <laughs> cikgu ha, saya botol rasa plastik. warna apa agaknya cikgu ha botol plastik apa untuk apa warna apa orange Warna ah, orange yeah okey seterusnya ha. satu lagi satu lagi atau tin aluminium. Ah, ha, kalau tin aluminium. Mana ha. yang kita boleh sebut? Kaca. Coklat untuk kaca. Ha, Okey, betul je ni. tadi ha. kalau tin aluminium tu untuk warna oren. Ha, ha. Ah, okay. Sebab so, kalau saya tak silap, saya warna oren tu dia berkongsi plastik dan juga tin aluminium ha. cikgu kan. Ah, okay. ha, yang warna biru untuk kertas dan uh, kalau nampak tong coklat tu kita tahu botol Kaca. Ah, betul. Okey, agak-agaknya okay. banyak tak stiker yang dah dikumpulkan? Pelekat. Ah, banyak tak? Banyak tak adik-adik? Ah, dah banyak ni. Tak ah, sabar ya, nak saya pun dapat. Saya rasa berbangga kerana ibu uh, you uh, apa juga turut serta, mm -hmm. menggalakkan anak mereka untuk uh, membawa sampah ke sekolah. Ada yeah. yang bawa botol minyak. Ya. Yeah. Uh, uh -huh. apa uh, Majalah lama hmm. aa, untuk dikumpulkan dan kita semula di sekolah. Hmm. Jadi ibu aa. bapa pun memainkan peranan penting untuk sama sama membantu dan menyokong usaha aa, pihak sekolah dan juga dalam memupuk murid-murid untuk, untuk uh, menjalankan aktiviti aa. kita semula. Saya nak tanya pada J, J Chong, kalau di rumah kan aa, apa barang yang di dapur yang J boleh kita semula? Uh, macam itu plastik plastik ah botol air minuman ya? ya botol plastik iya botol plastik hmm. ah boleh ya. ah, banyak senang didapati di rumah okay. kan cikgu kan okay, kita tanya dengan siapa lagi saya nak tanya ya saya nak tanya ah, Emily ah, selain daripada botol plastik kalau di rumah tu apa yang Emily boleh um, ah, boleh bawa ke sekolah untuk kita semula? Kertas. kertas. Ha, tapi jangan ambil buku yang masih boleh digunakan tau. <laughs> <laughs> ambil majalah atau surat khabar yang telah pun digunakan. Dan cikgu saya ada sedikit nak kongsikan dengan adik-adik di rumah selain daripada kita semula botol plastik, botol kaca, kertas boleh digunakan kembali untuk tujuan yang lain. Ya, betul. Ha, contohnya macam botol ha. plastik kan. Kalau apa, apa Basmi kuman jempasmikomani dah habis, saya boleh potong kepala botol ni dan jadikan tempat letak pen ha. atau pen atau buat pasu bunga untuk pokok ha, saya. Okay, Selain baiklah. daripada kita semula, program uh -huh. lain yang uh, biasa sekarang kita adakan ialah larangan penggunaan beg plastik. Uh -huh. ha, penggunaan yeah, betul. beg kita semula. Betul, ha, jadi, murid-murid juga uh, digalakkan untuk membuat beg kita semula sendiri. Uh -huh. uh, murid-murid ke kertas ataupun uh, bahan lain yang boleh digunakan untuk mengisi buku mereka. Ya, ha. salah satu banyak cara untuk kita ya. menjaga alam, alam kita sekitar. kita. Cikgu ya. dalam pada kita berbual-bual tentang langkah untuk mengitar semula ataupun apa yang boleh dikitar semula sebenarnya kita dah sampai ke hujung rancangan Cikgu. Ha, ya ke? Ha tak sedar, banyak ya? pula okay. kita fokus sangat tadi. Adik-adik pun tadi menjawab dengan baik dan mungkin kita boleh pergi kepada kesimpulan. Simpulan. Silakan cikgu. Okey, jom murid-murid kita tengok kesimpulan daripada tersurat dan tersirat tadi. Mm -hmm. Okey, cikgu nak dapat simpulkan dalam tiga perenggan ini. Okey, seperti yang kamu lihat, cikgu nak tanya kamu, yang biru untuk isi apa? Siapa mm -hmm. boleh jawab? Siapa tahu kalau ayat berwarna biru tu? Okey, cuba. Biru itu, okay, cuba. Biru itu uh, isi tersurat. Ya, tersurat. tepat sekali. Dan merah itu isi tersirat. Terusirat. Ya, seterusnya. Terima kasih. Baiklah, saya nak uh, seorang murid untuk baca perenggan satu. Siapa nak bacakan perenggan yang pertama? Saya. Silakan cuba. Kawan-kawan, orang ramai juga digalakkan berbasikal ke sekolah atau tempat kerja. Amalan ini bukan sahaja dapat mengurangkan pencemaran udara tetapi juga dapat mengurangkan pencemaran bunyi. Di samping itu kesesakan jalan raya yang teruk juga dapat dielakkan. Terima kasih ha. J. Bagusnya double thumbs up untuk J. Oh, ya. yeah. Tanya J Chong. bacaan yang jelas, okay? Yeah. Dan berintonasi. Seterusnya perenggan dua. Siapa boleh bantu Cikgu? Cikgu saya. Okay, Silakan Emily. Selain itu, orang ramai juga digalakkan berbasikal ke pasar atau ke kedai. Amalan ini dapat mengatasi masalah pakai atau tempat meletak ke kenderaan. Ya, terima bagus terima kasih, juga Emily. Emily. Double thumbs up juga untuk Emily. Bacaan yang jelas. Tanya. Ya, terima kasih. Emily. Seterusnya, siapa boleh bantu cikgu baca perenggan terakhir? Cikgu saya. Silakan okay. Jingi. Suara yang comel. Basikal tidak memerlukan bahan api seperti petrol atau diesel. Oleh yang demikian, amalan berbasikal dapat menjimatkan penggunaan bahan api yang merupakan sumber alam yang berharga dan menjimatkan wang. Sama-samalah kita menjaga kebersihan alam sekitar kita untuk generasi yang akan datang. Wah, Bagus wah, Tania, lah, terima, kasi, okay. okay, mm -hmm. terima kasih. Dah macam juga. Okey. baiklah. Terima kasih murid-murid. Begitu tadi kesimpulannya. Aa, maklumat tersurat dan tersirat yang kita dapat kumpulkan daripada aa, petikan di muka surat 83 tadi. Baik okay. lah. Baiklah. Baiklah. Ah, siapa pernah dengar lagu Doraemon? Wah. Siapa sini peminat Doraemon? Ah. Saya, ayo. cikgu. Ah, <laughs> okay. saya peminat, cikgu. Jom kita baiklah. nyanyi sama-sama lagu Doraemon menggunakan lirik yeah. lagu yang dicipta oleh cikgu sendiri ha okay. okey jom Baiklah. kita nyanyi sama-sama semua ada patung Doraemon tak semua Siapa ada patung Doraemon tak Okey, bayalah siapa nak nyanyikan. siapa bantuan, Doraemon. Ah, ha, sebelum kita nyanyikan lagu ini kan cikgu, saya nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Rahimah di atas sesi pembelajaran kita pada hari ini iaitu Bahasa Melayu Selamat SJK sama. berkenaan dengan tema Cintailah Alam Sekitar dan terima kasih kawan-kawan kita dari SJKC Malim Melaka juga kerana anda sungguh aktif dan bersemangat untuk belajar diharapkan hey. yang di rumah pun dapat mengikuti pelajaran dengan baik. Kita akan akhiri episod kali ini dengan nyanyian lagu lirik yang telah disediakan oleh cikgu Rahimah ha. sendiri. Jadi kita akan jumpa di episode akan datang. Assalamualaikum. Bye semua. Jadi jom kita nyanyi lagu. Jom cikgu. Okay, jom. Okey, angkat Doraemon semua. Angkat Doraemon semua. Marilah kita semua jagalah kebersihan selamatkanlah